tengok awek banyak lagi jadi Allah Akbar. Tengok belah kiri jiran tak perasan, tong sampah rumah jiran, buang sampah kat rumah jiran, ada juga kan, ya? Tak ada parking kereta kat rumah jiran, ada juga sebelah kiri. Apa lagi, dulu pergi ke kedai tak bawa duit, sengaja memang niat tak nak bayar dah, masuk buku lah tak bayar, ada juga belah kiri. Lagi apa lagi, kat tempat kerja dengki kat kawan, tempat kerja kutuk kawan kat belakang, ada juga sebelah kiri. Lagi apa, maki hamun isteri, oh banyaknya senarai belah kiri, maki isteri, sepak isteri terajang, maki suami ada juga, nah, dera suami, oh, ada dera suami, siap kat suami kena dera, ada juga suami suruh buat air, abang buat sendiri lah, tak usah asyik suruh orang, ada juga belah kiri. Claim overtime, kerja sampai pukul 9, claim sampai pukul 1 pagi, ada juga sebelah ni. Banyak tu. Ni. Hadis ni riwayat Bukhari Muslim. Maknanya apa, kita dah terang dulu. Nombor 2 selepas Quran. Muttafaqun alaih. Tengok belah kiri. Eh, ada juga isteri tak tutup aurat, tak larang. Ada juga kat akaun kita belah kiri. Anak tak semayang, kita buat dek je, ada juga belah kiri. Tengok belah kiri, budak lelaki ambil anak bonceng motor depan mata kita, ada juga sebelah kiri. Orang buat zalim, kita kata tak apalah dia buat zalim, dia bagi duit kat aku 400 setengah, ha, 400 setengah, ha? Dia tak kata 500, ha? Ha? Tak apalah aku tolong dia, ha? Ada juga belah kiri. Masing-masing hadis ni kata masing-masing akan menghadap Allah. Masa tu tak ada lawyer dah, tak ada orang, kita semua menghadap Allah masing-masing. Tengok belah kanan, senangat kebaikan kita buat. Tengok sebelah kiri, Allahu Akbar. Masa tu kita dalam surah Al-Kahfi kan, baca di jemaah. Awdi'al kitab fataral mujrimina musfiqina mimma fih. Orang-orang yang buat dosa ni tengok kitab catatan, dia kata, ya wailatana ma li hadzal kitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadira. Dia kata, kitab catatan ni ada semua rekod, yang besar pun cantik, yang kecil-kecil pun ada juga. Ini ada rekod semua, ada rekod. Waliyazbillah.